Dek TV KPM. Gigi, dan bersama saya ialah Cikgu Tun. Yeah. Cikgu, saya dah nampak macam-macam ni cikgu. Macam nak saya nak kena uji ke ni cikgu? Betul lah tu. Ha, sebab tadi kita dah belajar tentang jenis gigi dan fungsinya kan? Betul cikgu. Sekarang cikgu nak Abang Hanif ingat balik apakah jawapannya. Suaikan jenis gigi dan fungsinya. Suaikan jenis gigi dan fungsinya. Baik, saya yang pertama cikgu. Kita ada tiga untuk memotong makanan. Ya, untuk memotong makanan, gigi apa? Untuk memotong makanan, baiklah gigi ada tiga jenis. Saya rasa memotong makanan ialah gigi kacip. Ya. Saya akan cuba, saya tanda di sini. Ya, ya. Baik. Yang kedua, menyiat makanan. Menyiat makanan ni, sekali lagi cikgu, saya selalu ingat harimau. Kalau kita cakap menyiat makanan, mesti gigi taring ni. Iya, pandai. Gigi taring ni. Okey, nanti kita semak jawapan betul ke tidak. Okey, untuk menghancur dan melumatkan makanan. Menghancur dan melumatkan makanan, saya ada satu je pilihan lagi cikgu. Saya rasa ni mesti gigi geraham. Iya, gigi geraham. Okey, jom kita tengok jawapannya. Betul ke jawapan saya ni cikgu? Kalau gigi geraham digunakan untuk menghancur dan melumatkan makanan. Itu betul cikgu. Dapat satu bintang. Yeay, dapat satu bintang. Okey, dapat satu bintang. Okey. Selepas tu gigi taring digunakan untuk menyiat makanan. Gigi taring untuk menyiat makanan. Menyiat makanan gigi taring. Saya dapat dua bintang cikgu. Dua bintang tahniah. Dah dapat dua bintang. Okey, seterusnya. Seterusnya gigi apa tu? Yang terakhir cikgu, gigi kacip. Gigi digunakan kacip untuk memotong makanan. Betul lah. Betul. Betul tak cikgu? Untuk memotong makanan gigi kacip. Dapat bintang ni cikgu? Ya, dapat bintang. Sekarang dah dapat berapa bintang ni? Dapat tiga bintang. Satu, tiga, dua, tiga. Bintang. Tiga bintang cikgu. Seterusnya, nampak tak struktur gigi kat sana tu? Di sini ya cikgu. Cikgu nak Hanif labelkan struktur gigi ini. Labelkan struktur gigi. Yang kita belajar tadi. Baik, saya akan cuba yang bahagian luar warna putih ni. Mesti enamel. Saya tulis enamel. Okey, yang warna kuning tu. Kalau masuk lepas enamel, saya rasa mesti dentin. Dentin. Kalau kita masuk lagi, ada saraf cikgu. Saya nak air sejuk. Kalau minum air sejuk kadang-kadang rasa tak selesa tu. Yang halus-halus dalam gigi saya pasti tu adalah ini. Adalah saraf. Kau rasa ngilu cikgu tu ya? Okey, yang warna pink tu, yang warna merah jambu tu. Merah jambu ni gusi cikgu. Gusi. Okey. Gusi. Dan terakhir bawah sekali mesti salur darah. Salur darah. Dia menghubungkan darah. Betul ke cikgu jawapan saya semua ni cikgu? Okey. Dia menghubungkan gigi dengan gusi tu ada salur darah. Jom kita tengok. Yang pertama ialah enamel. Ya, betul enamel. Betul yang cikgu, kedua ialah dentin. Sini. Ya, betul. Yang ketiga adalah saraf cikgu. Saraf. Ya, betul. Yang warna merah jambu tu adalah gusi. Dan akhir sekali Salur darah. Yeay, saya dapat betul ke semua cikgu? Ya, betul. Semua sekali. Jadi dapat satu lima lagi bintang. Ingatkan lima bintang ke? Lima jawapan yang betul. Tak apa, satu pun saya rasa bersyukur. Sebab dah siap satu struktur gigi. Jadi cikgu bagi satu bintang. Kedekut pula cikgu ya. Bagi satu je satu untuk siapkan. Tak apa cikgu. Apalah. Sebab kita ada, nanti kita nak lagi memperbarui diri kita dan saya pasti murid-murid kat rumah pun dah boleh ingat dah ni struktur gigi, fungsi gigi cikgu. Apakah markah keseluruhan saya cikgu? Markah keseluruhannya tadi dah jawab tiga. Tiga. Campur dengan lima. Campur lima. Berapa? Tiga campur lima mesti lapan cikgu. Lapan. Jadi sebenarnya cikgu nak bagi lapan bintang lah. Boleh lapan bintang cikgu? Iya. Tahniah. Bintang hari ini. Sangat menarik. Okey. Jadi kesimpulannya apa yang kita belajar pada hari ini ialah murid kita dapat memerihalkan tiga jenis gigi dan apakah fungsinya. Dan melabelkan lima bahagian yang terdapat pada struktur gigi. Dan kita melakukan projek mudah tadi kan? Betul cikgu. Iya. Dan kita mewarna tadi. Kita buat menukar kertas kita semula. Ya, betul. Jangan bazir.
Sebelum kita nak akhiri, cikgu nak nyanyilah sikit boleh? Oh, cikgu nak nyanyi. Kakak cikgu, sebelum cikgu nyanyi, sebenarnya kan saya masih lagi nak belajar lebihlah cikgu pasal Kiki ni. Saya pasti murid-murid kat rumah adik-adik pun, kat mana saya nak tengok lebih ni? Kat mana cikgu kita boleh cari? Boleh cari latihan seterusnya, latihan untuk pengukuhan dalam Sumbaku. Sumbaku, baiklah ya. Adik-adik nanti tengok tau dekat paparan sekarang tu, nampak ada pautan di sana. Cepat-cepat nanti lepas dah habis tengok kita ni, saya dengan cikgu, cepat-cepat belajar dengan lebih supaya lebih kukuh. Kan cikgu? Betul. Lebih kukuh kefahaman kita berkenaan dengan gigi dan fungsinya serta apakah struktur gigi yang terdapat dalam gigi kita. Didik TV KPM.